Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah berpuas hati dengan susunan barisan jemaah kabinet. Beliau menyifatkan barisan jemaah kabinet yang ditampilkan memberikan imej baharu dan segar kepada masyarakat. Harapan beliau agar kesemua mereka dapat menjalankan amanah dengan sebaiknya bagi memenuhi aspirasi rakyat, terutama ketika negara sedang berdepan cabaran ekonomi semasa. Satu line up yang baik, memberikan satu imej yang baru dan segar kepada masyarakat. Jadi kita agak kabinet ini boleh berfungsi dengan baik. Dan fokus yang pertama sebenarnya kita sebut ialah memulihkan ekonomi negara. Ketika ditemui di Kota Baru, beliau turut gembira dengan pelantikan 5 menteri termasuk seorang menteri kanan serta 5 timbalan menteri dari negeri itu.